Kila Ferry menganggap peluang berada bersama dan menemani ibunya sehingga ke nafas terakhir adalah momen tidak akan dilupakannya. Meskipun sedih dengan kehilangan itu, Kila 31 tahun redha dengan takdir dengan pemergian ibunya, Allahyarham Rohana Jalil, yang baru sahaja menghembuskan nafas terakhir. Jika korang masih baru di channel kami, jom ramai tekan subscribe dan like sebagai tanda sokongan. Alhamdulillah, arwah pergi dalam keadaan baik dan segala urusan jenazah termasuk pengebumian dipermudahkan. Malah arwah juga pergi dalam keadaan tersenyum. Walaupun sedih tapi saya redha kerana itulah yang selalu diajar oleh kedua-dua ibu bapa saya bahawa yang hidup pasti akan mati. Saya lega kerana sudah buat yang terbaik ketika hayatnya masih ada. Dari awal dia sakit dan dimasukkan ke hospital sehinggalah pada saat pemergiannya saya ada di sisi. Malah saya juga berpeluang memandikan dan mengambil wuduk untuknya. Rohana Jalil dilahirkan sebagai Dara binti Abdul Jalil pada 18 Februari 1955. Merupakan seorang penyanyi wanita Malaysia, beliau juga merupakan pemenang bagi pertandingan Bintang RTM pada 13 Januari 1981. Beliau pernah menghiburkan orang ramai di majlis perkahwinan dan keramaian sebelum menyertai pertandingan tersebut. Selain itu, dia juga pernah bekerja di kelab untuk menyara keluarga. Beliau juga pernah menyertai beberapa pertandingan nyanyian di Johor Bahru sebanyak dua kali, namun kedua-duanya gagal. Pada tahun 1979, beliau telah membuat keputusan untuk berhijrah ke Kuala Lumpur bagi mencuba nasib sekali lagi. Beliau juga tidak menyangka untuk memenangi pertandingan besar tersebut kerana percubaannya sebelum ini menemui kegagalan. Beliau meninggal dunia pada 11.33 malam tarikh 20 Jun 2023 di Hospital Chancellor Tuanku Muhriz, Universiti Kebangsaan Malaysia. Akibat kebocoran usus dan jangkitan kuman, beliau dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam USJ 22. Al-Fatihah.